Tak tak. Kaki kaki macam ni. Ha, okey, macam mana? Satu buat slow slow dulu. 1. Slow slow dulu. 1. 2. 3. 6. 7. 8. 9. Slow slow dulu. Slow slow dulu. Atau yang kata laju boleh laju. Ella, okey. Slow. Ella. Ayah cakap. Ada cakap juga kamera belum ready. Kan? Ada ready. Macam Ella. Okey. Ha, Ella. Blok, ki. Okey, ha benda pula nak tanya cakap. Blok. Nampak. Benda tinggi. Blok. Okey. Tu macam mana? Tu macam mana? Blok. Ini tak ada. Sama dia. Ada sakit pun. Aisyah sebab dia berlatih lama dah. Oh, bantul. Ya. Oh, bantul. Ayah nak kini. Ready. Ayah nak kini. Ni kat tangan dia ni. Ha. Nur tangan. Ha, baru dia. Tak keluar kaki dia. Okey, sekarang kaki ni. Kaki ni. Ha, okey macam tu. Tahu. Okey. Jaga. Tunggu dah tu jaga. Kaki. Kaki, tangan. Ha, okey. Kaki. Okey. Ha, kamu boleh.